Paku, tapi sekarang tu untuk nak bagi tahan lama sikit tu dia pakai skru lah. Mantap sikit lah. Siapa yang buat mesin ni mula-mula? Mula-mula tu anak buah raja. Dia lari daripada perang tu, dia mari duduk kat kampung ni. Lari daripada perang. Lari daripada perang. Raja Siam lah. Dulu hak raja petani. Tapi semasa kerajaan Siam jajah tu, ada perang-perangan tu, dia anak buah dia lari kat sini. Raja suruh anak buah dia pindah duduk sini. Lepas tu dia buat satu masjid. Apa nama tempat ni? Masjid Teluk Manok. Kalau nama masjid dia tu Wadi Al-Husain. Wadi Al-Husain tu Wadi nama... Wadi Al-Husain. Nama anak buah raja tu lah. Nama anak buah raja yang lain. Kawasan ni kampung Teluk Manok. Teluk Manok. Teluk Manok. Teluk Manok. Dah lebih wat. Teluk Manok dah lebih wat. Tak apa, boleh naik lah. Boleh naik kita buang selita, buang... Ini masih diguna lagi. Guna lagi lah. Belajar tadika di tepi ni, belajar sekolah tadika. Satu ahad. Di sini masjid lah. Perempuan naik kat sini. Oh, buat kat sini lah. Eh. Oh, memang tak lebih. Dan memang tak lepas. Tak lepas. Ini potong air. Lepas kan? Haa, lepas. Okey, sampai. Lagi atas ni. Okey, ha, jangan join. Semua ini untuk azan ni lah saya rasa. Yeah? Mungkin lah, untuk azan. Azan lah. Oh. Cepat kan? Cepat. Maksudnya bila nak dia kena tengok lah. Nak crawl balik sakit tu. Ha? Nak crawl balik sakit lah. Okey. Oh, ni tempat azan ni. Mimbar apa? Bila sebab bila? Tapi ya, ingat kuat ke papan ini kan? Oh, tadi dah freestyle lah? Oh, Allahu Akbar. Allahu berkatnya. Doakan untuk saya sikit, Dan. Doakan untuk saya. Doa sikit. Doakan untuk saya sekarang sambil doa tu. Doakan kesejahteraan saya. Okey, ya Allah. Okey, Dan. Boleh tak sambil satu video tu, Dan? Ambil satu video, boleh? Boleh. Okey, okey. Bacalah doa sampai saya dengar. Di satu, di tiga. Amin. Aduh ya Allah ya Tuhan. Amin. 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 Ah, terima kasih saya satu. Waalaikumsalam. Boleh. Sama ni. Ah, wallah. Tu. Hmm. Waktu. Waktu.